Maybank merekodkan keuntungan bersih 1.96 bilion ringgit bagi suku kedua berakhir 30 Jun tahun ini dan ia melonjak lebih tinggi berbanding 941.7 juta ringgit yang dicatatkan pada suku sama tahun sebelumnya. Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Maybank Dato' Abdul Farid Alias menyatakan keuntungan melonjak berikutan peningkatan pinjaman dan margin faedah bersih. We are maintaining our guidance for annual credit costs of between 70 to 80 basis points. In the first half of 2021, we provided 1.38 billion for loans, of which about 440 million was proactive management overlays. Beliau berkata demikian pada sidang media Maybank secara maya. Maybank turut mengisytiharkan dividen interim tunggal satu peringkat sebanyak 28 sen sesaham di bawah pelan pelaburan semula dividen kumpulan itu. Dividen ini merangkumi 14 sen sesaham menerusi bayaran secara tunai dan bahagian boleh pilih sebanyak 14 sen sesaham serta boleh dilaburkan semula bagi saham-saham biasa baru atau dibayar secara tunai.